Hai, nama saya Molly Chong Fun Sing, memegang nomor metrik I2019-202-5738. Hari ini saya akan menjelaskan sedikit mengenai standar kurikulum antara dua negara yaitu Malaysia dan Finland. Dalam penjelasan ini, saya akan mengupaskan beberapa aspek yaitu dari segi kurikulum yang diamalkan, yang kedua konsep, yang ketiga perbedaan dan persamaan, dan akhir sekali ialah pendapat saya mengenai kedua-dua kurikulum. Pertama ialah negara Malaysia. Negara ini menggunakan kurikulum KSPK 2017 khas untuk kanak-kanak yang berumur 5 hingga 6 tahun. Kurikulum tersebut mempunyai 6 tunjang yang digubal berdasarkan prinsip amalan bersesuaian perkembangan dan teori pembelajaran kanak-kanak. Kedua ialah negara Finland. Negara tersebut menggunakan kurikulum yang luas dan disediakan oleh lembaga pendidikan negara tersebut. Akan tetapi, kurikulum tersebut hanyalah sebagai garis panduan bagi para guru. Oleh itu, guru mempunyai kebebasan yang agak besar dalam melaksanakan metode pembelajaran dalam kelas. Bagi aspek yang seterusnya ialah konsep kurikulum yang diamalkan negara Malaysia. Pertama, negara Malaysia lebih menekankan pembelajaran berasaskan tema. Yang kedua, belajar sambil bermain. Konsep penekanan pembelajaran berasaskan tema ia meliputi kepada aktiviti kelas yang dijalankan serentak dan melibatkan semua pelajar secara aktif. Kedua ialah aktiviti kumpulan yang dilakukan untuk meningkatkan kualiti kawalan emosi dan intelektual. Yang terakhir, aktiviti individu yang merupakan aktiviti yang menggalakkan kanak-kanak untuk lebih meneroka. Bagi konsep bermain sambil belajar pula, ia merupakan pendekatan yang terancang untuk memberi peluang kepada murid untuk belajar dalam suasana yang bebas, selamat, dan gembira. Seterusnya ialah konsep kurikulum yang diamalkan negara Finland. Yang pertama, metode PDP yang dijalankan berasaskan guru. Yang kedua, kanak-kanak 9 bulan hingga 6 tahun tidak wajib mendaftar ke sekolah. Dan yang ketiga, menggunakan konsep belajar sambil bermain. Seterusnya ialah dari aspek persamaan dan perbedaan bagi kedua-dua kurikulum. Bagi aspek persamaan, yang pertama ialah menerapkan konsep belajar sambil bermain. Yang kedua, peranggapan 90% pertumbuhan otak terjadi pada usia 2 hingga 6 tahun. Yang ketiga, mementingkan pengetahuan yang diperolehi pelajar. Seterusnya ialah perbedaan terhadap kurikulum Finland dan Malaysia. Yang pertama, metode PDP berasaskan guru. Yang kedua, membahagikan pelajar lemah dan tidak lemah. Yang ketiga, tiada ujian penilaian dijalankan.